Assalamualaikum. Kita bersama si Buntal. Ni burung kubur juga ya, si Buntal. Nampak ni. Burung paling besar di dalam ni rumah. Kita panggil dia si Buntal. Suara pun macam gemuruh. Inilah dia. Ni burung si Buntal ya, guys. Nak tahu burung dia? Tengok belakang dia ni. Ini mesti mau label. Label ikat. Suara gemuruh. Ni dia. Burung dia besar gila ni. Okay. This big is giant, giant, giant. This is the bird. You see? This is called the Buntal bird. See, very big. Very big. Okay. Okay. Bye-bye.